Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya akan menerangkan tentang premium insurans hayat dan premium insurans motor. Bagi insurans hayat, nilai muka premium yang perlu dibayar adalah bergantung kepada nilai muka yang dipilih, jantina, umur pemegang polisi dan sama ada pemegang polisi itu merokok ataupun tidak. Insurans hayat dikira berdasarkan kepada jadual kadar premium bagi setiap RM1 nilai muka. Untuk mengira premium insurans hayat ini, rumus yang digunakan ialah premium sama dengan nilai muka polisi yang perlu dibayar bahagi dengan RM1 darab kadar premium per RM1. Jadual kadar premium tahunan bagi setiap RM1,000 nilai muka insurans sementara boleh baharu tahunan yang ditawarkan oleh syarikat insurans XYZ adalah seperti berikut. Hitung premium tahunan bagi setiap situasi yang berikut. Yang pertama, Encik Guan ingin membeli polisi insurans tersebut bernilai RM100,000. Dia berumur 39 tahun, seorang yang sihat dan tidak merokok. Jadi, penyelesaian kepada soalan itu ialah kita perlu menggunakan rumus bagi premium insurans hayat tadi. Premium sama dengan nilai muka polisi iaitu RM100,000 bahagi dengan X iaitu RM1,000 darab dengan RM2.49. Daripada mana kita dapat RM2.49 tu? Daripada jadual dan situasi yang telah dinyatakan sebentar tadi. Insurans motor. Premium insurans motor ni, dia dikira berdasarkan kepada tarif motor yang menyediakan premium minimum bagi perlindungan insurans tersebut. Premium insurans motor ni, dia bergantung kepada faktor-faktor seperti jenis kenderaan, kapasiti enjin, jenis polisi dan jumlah nilai perlindungan yang diinginkan. Lepas tu, kadar premium yang dikenakan adalah berbeza bagi setiap motor. Seperti yang kita dapat lihat sekarang ini, ini adalah jenis-jenis polisi di dalam premium insurans motor. Terdapat polisi pihak ketiga, polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian, polisi komprehensif dan polisi akta. Polisi akta dan polisi pihak ketiga ni, dia hanya bergantung pada kapasiti enjin kenderaan. Manakala, polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian ni, kadar premium dia adalah 75% daripada premium asas polisi komprehensif dan ia juga bergantung pada kapasiti enjin dan nilai kenderaan semasa ingin diinsuranskan. Manakala untuk polisi komprehensif ni, dia juga bergantung kepada kapasiti enjin dan nilai kenderaan semasa ingin diinsuranskan. Berikut adalah jadual tarif motor bagi polisi motor yang dikeluarkan Penanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Daripada jadual ni, kita boleh tengok kapasiti enjin yang tidak melebihi nilai sekian-sekian iaitu CC. Polisi komprehensif dan polisi pihak ketiga bagi Semenanjung Malaysia dan juga polisi komprehensif dan polisi pihak ketiga bagi Sabah dan Sarawak. Rumus bagi mengira premium asas polisi komprehensif bagi Semenanjung Malaysia dan Sabah Sarawak. Bagi Semenanjung Malaysia, kadar bagi RM1,000 pertama. Penambahan RM26 bagi setiap RM1,000 atau sebahagian daripada itu bagi nilai yang melebihi RM1,000. Manakala, bagi polisi komprehensif Sabah Sarawak, pengiraan premium asas adalah berdasarkan kepada kadar bagi RM1,000 pertama, penambahan RM20 dan 30 sen bagi setiap RM1,000 atau sebahagian daripada itu bagi nilai yang melebihi RM1,000. Okey, kita pergi kepada soalan. Encik Ramli mempunyai sebuah kereta model Proton Exora 1.6 untuk digunakan di Semenanjung Malaysia. Maklumat kereta itu adalah seperti berikut. Jumlah yang ingin diinsuranskan RM60,000.
umur kenderaan samaan 5 tahun, kapasiti enjin 1600cc, NCD 25%. Hitung premium kasa bagi kereta Encik Ramli untuk polisi komprehensif, polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian dan polisi pihak ketiga. Penyelesaian bagi soalan ini adalah seperti yang berikut. Walau bagaimanapun, premium yang dibayar mungkin berlainan dengan nilai premium sebenar, tertakluk kepada syarikat insurans kerana terdapat caj tambahan yang perlu dibayar oleh pemilik polisi seperti komisen kepada ejen, cukai perkhidmatan dan duty stamp. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.